Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala kita mulakan majlis yang bahagia ini dengan kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita berkumpul untuk meneruskan pengajian di mana kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa dan kabulnya segala doa, dan mudah-mudahan dengannya Allah menyelamatkan kita daripada segala bala dan wabah, daripada segala musibah, daripada segala kesedihan dan kesusahan dan azab di dunia dan akhirat. Dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan taqwa, dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang sentiasa bersyukuri akan segala nikmatnya, yang sabar ini atas segala ujiannya, dan mudah-mudahan Allah matikan di dalam husnul khatimah dan mengumpulkan kita bersama Nabi Muhammad SAW pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita boleh teruskan. Dan Rahmanir-Rahim, muka surat 181. Firman Allah Ta'ala lagi, artinya, janganlah engkau menurut kata-kata orang-orang yang kafir itu dan orang-orang yang munafik juga, dan tinggalkanlah gangguan mereka. Al-Ahzab. Ini adalah daripada suratul Ahzab. Kalau kita lihat suratul Ahzab, berlaku yakni ayat-ayat diturunkan pada yakni peperangan yang dikenali sebagai peperangan Khandaq. Jadi peperangan Khandaq ini keadaannya adalah Nabi SAW dan para sahabat di Madinah diserang ini oleh musuh daripada Makkah, dan orang Yahudi dan munafik juga yang mahu menyerang mereka daripada belakang. Jadi maksudnya mereka dikelilingi oleh musuh daripada depan dan musuh daripada belakang. Musuh daripada depan ini para sahabat, mereka menggali ini Khandaq ataupun parit, yang mana Nabi SAW mengambil pendapat Salman Al-Farisi. Jadi Salman Al-Farisi ini dia asal daripada Parsi. Jadi Nabi SAW sebelum peperangan Khandaq ini, biasanya sebelum peperangan Nabi akan mesyuarat apa kita nak buat. Sama juga dengan peperangan Uhud. Sebelum berlaku di peperangan Uhud, Nabi SAW dia kumpulkan para sahabatnya dan menanyakan kepada mereka, apa yang kamu rasakan kita nak buat, sebab musuh daripada Makkah sedang mendatang. Ada sahabat mengatakan, ya Rasulullah, kita duduk di Madinah dan kita perang di Madinah. Ada sahabat ini mengatakan, lebih baik kita keluar daripada Madinah dan kita perang di luar Madinah. Dan Nabi SAW memilih pendapat mengatakan keluar daripada Madinah dan perang di luar Madinah. Selepas itu para sahabat mereka bersalah pula. Ada yang mengatakan seolah-olah kami menyusahkan Nabi Rasulullah SAW. Kita menyusahkan dia yang kena keluar daripada Madinah dan perang dan sebagainya. Jadi mereka datang kepada Nabi SAW mengatakan, ya Rasulullah, kami minta maaf kalau sekiranya engkau merasakan duduk di Madinah dan perang di Madinah lebih baik daripada keluar daripada Madinah, kami akan melakukan sedemikian. Maka Nabi SAW mengatakan, tidak dibenarkan bagi seorang Nabi apabila memakai baju perang untuk tidak keluar. Jadi ini adalah misal di dalam peperangan Uhud. Jadi maksudnya di sini Nabi SAW sentiasa melakukan musyawarah. Ini adalah sunnah. Walaupun Nabi SAW mendapat wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam peperangan Khandaq juga perkara yang sama. Nabi SAW mengumpulkan para sahabatnya, menanyakan apa kita nak buat sekarang. Orang musyrikin daripada Makkah beribu dan sedang yang datang. Sebab kali ini orang Yahudi, orang musyrikin yang di Makkah, munafik, semua yang ini sekomplot nak hancurkan Islam. Kalau peperangan Badar, Uhud, dia setakat kafir musyrikin. Tapi peperangan Khandaq ini mereka nak memusnahkan kaum muslimin. Jadi apa mereka buat? Mereka sekomplot. Bukan saja kafir musyrikin di Makkah, tetapi juga orang Yahudi, kesemuanya yang di tanah Arab.
Dan selepas itu orang munafik ini daripada dalam ini dia tinggal di Madinah. Jadi orang munafik ini ibarat ini dari spy. Dia yang disampaikan berita kepada kaum musyrikin di Makkah dan Yahudi apa yang umat Islam sedang buat dan sebagainya. Akhirnya yakni mereka datang daripada Makkah, dan juga orang Yahudi yang ada treaty dengan orang Islam, tak boleh berperang dengan orang Islam, tetapi mereka memecahkan ayat treaty. Mereka datang daripada belakang. Jadi ini adalah keadaan ini peperangan yang dikenali sebagai peperangan Khandaq. Maka Nabi SAW menanyakan kepada sahabat, apa kita nak buat sekarang? Maka Salman Al-Farisi mengatakan, ya Rasulullah, nahnu fil fursi idza husirna takhandaqna. Idza husirna takhandaqna. Kami di Parsi, kalau kami dikelilingi oleh musuh, kami akan gali parit. Ini jenis dari peperangan pada ketika itu orang Arab ini tidak mengetahui macam mana ini peperangan yang ini gali parit dari mereka tak pernah buat di kerja macam ini. Sebab mereka sentiasa ini peperangan mereka menggunakan kuda ataupun berjalan dan berlari dan sebagainya. Tetapi tak pernah mereka berperang dengan menggali parit. Tapi Nabi SAW menerima pendapat Salman Al-Farisi dan mereka gali parit. Dan sambil mereka menggali parit, mereka membaca zikir, syair yang mereka baca adalah innal aisha aishul akhirah wansuril ansara wal muhajirah. Ini para sahabat yang membaca syair ini apabila mereka menggali. Dan mereka pada ketika itu dalam keadaan kelaparan sebab mereka dikelilingi oleh musuh. Kurang yang dimakan dan kurang yang diminum sehingga para sahabat mengikat perut mereka dengan batu. Dan Nabi SAW juga mengikat perutnya dengan batu disebabkan kelaparan yang sangat dahsyat dan ketakutan. Di sini Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat apabila orang munafik ini menakut-nakutkan orang Islam, mengatakan, kamu semua dah kelilingi, dah tak boleh lawan lagi, kamu dah kena habis. Kamu dah tak boleh buat apa-apa lagi. Semua yang kafir musyrikin daripada tanah Arab ini telah keliling kamu. Lebih baik surrender sudah. Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat di dalam Al-Quran Al-Karim, alladzina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah mengatakan mereka adalah golongan yang beriman, yang mana apabila manusia mengatakan tidak ada jalan keluar ini bagi kamu, sesungguhnya manusia telah mengelilingi kamu, musuh kamu telah mengelilingi kamu. Apa yang jadi pada mereka? Fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Jadi keadaan ini hanya menambahkan keimanan mereka, dan mereka mengatakan hasbunallahu wa ni'mal wakil. Cukuplah Allah ini sebagai sebaik-baik pembantu. Itu sebab kita apabila baca zikir hasbunallahu wa ni'mal wakil, digalakkan kita menambahkan ayat ini sebelum kita baca. Alladzina qala lahumun nas innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dan kita baca hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dan ini digalakkan kita baca hasbunallahu wa ni'mal wakil apabila kita berada dalam ketakutan. Kalau sekiranya kita dalam ketakutan, kita membaca hasbunallahu wa ni'mal wakil. Jadi kita lihat suratul Ahzab, banyak ayat-ayat diturunkan berkenaan dengan peperangan Ahzab. Akhirnya apa berlaku peperangan Ahzab? Kaum musyrikin mereka tak dapat masuk Madinah dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala. Ini disebabkan ada parit ini, kuda mereka tidak dapat lompat. Kuda mereka tidak dapat lompat. Ada sebagian daripada mereka cuba nak masuk parit, dibunuh dekat dalam parit. Akhirnya kita ada kisah masyhur tentang Sayyidina Ali bin Abi Talib datang pahlawan Quraisy. Siapa nama ni? Pahlawan yang terkenal, siapa nama ni? Saya tak ingat nama ni. Dia panggil Nabi SAW mengatakan dia nak mubarazah. Zaman dahulu orang Arab ini sebelum berlaku peperangan mereka ada mubarazah. Mubarazah ini apa? Seperti perlawanan satu dengan satu dengan pedang. Jadi sahabat-sahabat lihat kepada orang ini pahlawan yang Quraisy, terkenal dengan kepahlawanan. Jadi ada sebagian sahabat ini tak berani juga nak perang nak lawan dengan orang ini. Maka Nabi SAW ini menanyakan kepada para sahabat, siapa di antara kamu yang mau perang dengan orang ini? Seperdiam. Sayyidina Ali bin Abu Talib ini mengatakan, ya Rasulullah, aku akan melawannya. Dan Nabi SAW
terlintas dalam fikirannya lebih baik yang orang yang tua sikit. Sebab Sayyidina Ali pada ketika itu masih muda lagi. Maka Nabi menandakan kepada kali yang kedua, siapa yang dapat melawan ini dengan orang ini? Tak ada orang yang ingin nyawa. Sayyidina Ali bin Abi Talib mengatakan, saya ya Rasulullah. Kali yang ketiga, Nabi SAW menandakan, siapa yang boleh melawan dengan orang ini? Sayyidina Ali bin Abi Talib pada kali yang ketiga. Maka Nabi SAW ini mengatakan kepada Sayyidina Ali, pergi yang dilawan dengan orang tersebut. Akhirnya ini dia menang. Itu kisah Sayyidina Ali bin Abi Talib menang ini dalam ini peperangan, dan orang itu yang dibunuh. Orang itu dibunuh. Akhirnya Allah memberikan kemenangan ini kepada kaum muslimin. Kafir musyrikin yang beberapa hari mereka dah tak tahan dah. Tak boleh masuk Madinah sebab ini disebabkan parit. Akhirnya mereka pun balik. Dan Allah Subhanahu Wa Taala menghantar angin yang ini meniup mereka punya kemah-kemah sehingga kemah-kemah mereka melayang. Ini semua kisah yang subhanallah Allah menceritakan dalam surah Al-Ahzab. Jadi ayat ini yang kita baca tadi, Allah mengatakan wala tuti'il kafirina wal munafiqina wada' adahum. Jadi di sini Allah membicarakan ini tentang al-kafirin dengan al-munafiqin. Wada' adahum, jadi janganlah kamu mentaati mereka dan tinggalkan ini gangguan ini mereka. Itu adalah ujian yang besar Allah memberikan ini kepada para sahabat Nabi SAW dalam ini peristiwa yang tersebut. Kalau kita nak lihat ini kepada tahap kesabaran para sahabat, kita lihat kepada peristiwa yang di Khandaq, sebab ini perkara yang sangat ini luar biasa. Nah, teruskan. Allah Ta'ala berfirman menceritakan kata-kata para utusannya. Artinya, mengapa tidak kami berserah diri, iaitu tawakal kepada Allah, padahal Dia telah menunjuki kami jalan-jalan kami. Oleh itu kami akan terus bersabar terhadap penganiayaan kamu kepada kami. Ini adalah ayat yang berkenaan dengan sebahagian hamba-hamba Allah Subhanahu Wa Taala yang sampai ke tahap ini keyakinan, yang mana apa saja yang berlaku kepada mereka yang lihat ini kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala, yakni sama ada datang ini kepada mereka nikmat, maka mereka mensyukuri akan Allah. Datang ini kepada mereka musibah, maka mereka bersabar, yakni sebab mereka telah yakin segala-galanya berlaku kerana Allah Subhanahu Wa Taala, dan kepada Allah ini mereka yang tawakal. Maka ini semua adalah ayat-ayat yang mengajarkan kepada kita tentang keimanan dan kesabaran. Kita berdoa mudah-mudahan Allah menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan yakin. Ini yang kita memerlukan lebih-lebih lagi pada akhir zaman ini, sebab umat Islam menghadapi ujian ini yang sangat berat sekali. Jadi ini adalah makanan kita pada akhir zaman. Pada akhir zaman, makanan kita adalah keyakinan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sebab kita memerlukan yakni kepada kesabaran yang sangat tinggi. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada segala musibah dan memberikan kepada kita taufik ini dan hidayah. Aywa. Allah Ta'ala menceritakan juga dari hal kaum Nabi Musa alaihi salam dalam firman-Nya. Berarti kaum Musa berkata, kami telah dianiayai sebelum engkau datang kepada kami dan sesudah engkau datang kepada kami. Nah, ini pula lain pula. Ini boleh faham apa maksudnya? Jadi kaum Nabi Musa AS ini, Bani Israel ini, mereka pada awalnya sebelum datangnya Nabi Musa AS sebagai rasul kepada mereka hamba kepada Firaun. Mereka hamba yang kepada Firaun. Maka datang Nabi Musa AS ini kepada Firaun, mengajak dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apabila berlaku peristiwa ini, Firaun ini menjadi marah. Sebab Nabi Musa AS dia mendatangkan mukjizat yang mana ahli sihir Firaun ini pun masuk Islam. Jadi akhirnya apa yang dilakukan oleh Firaun, dia mengenakan azab yang lebih besar daripada azab ini awal. Jadi kaum Nabi Musa AS disebabkan keimanan mereka yang lemah, mereka menyalahkan Musa. Mereka mengatakan, kau ni memang kerana kau ini kita semua susah, sebelum kau datang dan selepas kau datang. Ini yang mereka mengatakan. Ini menunjukkan kelemahan iman mereka. Yang mereka menyalahkan kepada Nabi Musa AS, tapi mereka tidak mengetahui dengan datangnya Nabi Musa AS, mereka terselamat daripada kehambaan selama-lamanya daripada Firaun. Sebab akhirnya Allah memusnahkan tentera Firaun dan
dan menyelamatkan Bani Israel. Cuma ini Bani Israel yang pada awalnya tidak tahan ini sabar dan menyalahkan ini Nabi Musa alaihi salam. Bahkan lepas dah selamat daripada Firaun pun disalahkan Nabi Musa alaihi salam. Yani apabila mereka telah melihat mukjizat, apa mereka mengatakan? Nabi Musa alaihi salam mengatakan, berimanlah kamu kepada Allah, tidakkah kamu lihat bagaimana Allah membelah laut ini? Mereka mengatakan, ya Musa lan nu'mina hatta narallaha jahra. Dia mengatakan, wahai Musa, kami tidak akan sekali-kali beriman kepada Allah melainkan kita lihat Allah dengan mata kepala kami sendiri. Ini yang dikatakan oleh Bani Israel. Maka Allah menurunkan azab ini kepada mereka. Ini semua adalah daripada misal tidak mensyukuri akan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, insya-Allah ini kita berhenti di sini. Insya-Allah minggu depan kita mula dari sini. Sentiasa melazimkan diri sifat yang pemaaf. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik, insya-Allah.